Kementerian Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat KPWKM melalui Jabatan Kebajikan Masyarakat JKM telah menempatkan seramai 114,280 mangsa banjir di Pusat Pemindahan Sementara PPS yang telah dibuka di seluruh negara. Sebanyak 771 PPS telah dibuka bagi menempatkan 31,921 keluarga mangsa yang terjejas, tidak termasuk keluarga yang tidak berpindah ke PPS sepanjang tempoh 17 hingga 28 Disember 2021. Selain itu, sebanyak 6,470 PPS yang boleh menempatkan seramai 1.5 juta orang pada satu-satu masa telah digazetkan oleh kerajaan sebagai penempatan sementara mangsa bencana seluruh negara. KPWKM melalui JKM juga telah menggerakkan lebih dari 3,000 pegawai JKM yang bertugas bagi memastikan penempatan dan kebajikan mangsa-mangsa banjir berada dalam keadaan terurus serta makan minum yang mencukupi. Menurut Timbalan Menteri Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat Datuk Siti Zailah Mohamad Yusof, sejumlah lebih 35 juta ringgit Malaysia telah dibelanjakan oleh JKM bagi tujuan penyediaan barangan keperluan asas. Manakala bagi collapsible tent iaitu C-Tent, lebih 31,921 unit telah digunakan bagi memberi ruang keselesaan kepada keluarga yang berada di PPS. Tambahnya, seramai 1,500 sukarelawan kaunselor yang berdaftar di bawah Lembaga Kaunselor Malaysia juga telah digerakkan untuk menjalankan intervensi psikososial kepada mangsa bencana yang terlibat. Di samping itu, Kementerian melalui Jabatan Pembangunan Wanita telah menggerakkan skuad wajah yang memiliki keahlian berdaftar seramai 100,200 orang untuk turut sama membantu mangsa bencana, memberikan sokongan emosi termasuk membersihkan rumah mangsa banjir. Jelas Zailah, JKM dengan kerjasama strategik bersama Khidmat Malaysia dan Majlis Belia Negara telah menghantar lebih 10,000 orang sukarelawan Khidmat Malaysia ke negeri yang terlibat banjir sepanjang tempoh tersebut. JKM bersama Khidmat Malaysia telah berjaya mewujudkan dan menyelaras penyediaan dapur rakyat di setiap lokasi bencana banjir yang memanfaatkan seramai lebih 16,000 mangsa. Bagi mendapatkan maklumat lanjut berkaitan PPS yang masih dibuka dan telah ditutup, boleh dirujuk melalui aplikasi Info Bencana JKM yang boleh dimuat turun secara digital. Beliau berkata demikian dalam jawapan di Dewan Negara pada 29 Disember 2021.